Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammadin wa barik wa sallim 'alaihi. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammadin wa barik wa sallim 'alaihi. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adik-adik, kakak-kakak, para penuntut yang saya kasihi, terlebih dahulu pada Ustaz Wan Faizul dan saudara Zainuddin Zulkifli. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala kulli halin. Alhamdulillahi ala kulli ni'matin. Alhamdulillahi ala ni'matil iman alaina wa ala ummati nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wa sayyidil akhirin wa sayyidil malul ala ila yaumiddin. Segala pujian bagi Allah dari awal sehingga akhir. Puji-pujian dan syukur kepada Allah sebanyak-banyak daun yang wujud di muka bumi ini. Salat dan selawat ke atas junjungan besar Nabi mulia, Nabi suci, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebanyak-banyak titisan air yang pernah ditumpahkan ke seluruh alam ini dari cucuran rahmat Allah Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dengan izin dan kudrat Allah, saya ingin sambung pengajian semalam tentang tajuk utama kita, Solatul Khusyuk. Yang kita dapat faham semalam, solat khusyuk yang kita bawa topik ini adalah daripada sumbernya Al-Quran, ayat suci Allah yang ada di atas mimbar ini. Dan ayat suci Allah Subhanahu wa taala bukan sahaja terjemah ataupun tafsir ataupun asbabun nuzul. Jika kita menghadkan pengajaran, pembelajaran, pendidikan kita hanya kepada tiga sumber ini, iaitu terjemah, tafsir dengan asbabun nuzul, kita akan lihat apa yang berlaku di seluruh dunia, keadaan orang Muslim, keadaan para ilmuwan, keadaan para ulama yang jauh daripada Islam, yang jauh daripada Allah, sehingga kita tidak lagi menghormati mereka. Kita menjauhkan diri daripada ulama. Sedangkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila umatku menjauhkan diri daripada ulama, tunggulah bala musibah akan turun dan mereka telah celaka. Subhanallah. Jadi ini adalah keadaan yang kita nampak di seluruh dunia, bahawa umat tidak lagi menghormati alim ulama, tidak lagi mensanjung Al-Quran ataupun Allah Subhanahu wa taala setinggi-tinggi hormat, mengagungkan Allah, sebab ilmu yang disampaikan tidak masuk ke dalam jiwa. Ilmu yang disampaikan, yang diajar tidak masuk ke dalam hati, hanya masuk ke dalam telinga dan keluar. Adapun ke dalam akal. Dan jika ilmu
agama masuk ke dalam akal. Akal adalah tempat duduknya syaitan, nafs dan dunia. Di mana ada tempat duduknya nafs, syaitan dan dunia, segala ilmu yang kita belajar akan tercemar, akan dipengaruhi oleh nafs dengan syaitan dan dunia. Akhirnya kita nampak banyak-banyak ulama menyeleweng. Banyak ulama-ulama bukan di Malaysia, di luar negara, telah jauh ke dalam rasuah. Bukan rasuah dengan duit, rasuah terpengaruh dengan politik, rasuah terpengaruh dengan aliran hidup, rasuah terpengaruh dengan kemewahan hidup, rasuah terpengaruh dengan jawatan dan pangkat. Alhamdulillah, Allah dengan kasih sayangnya masih lagi menetapkan, masih lagi memurniakan kepada kita beberapa ulama yang tinggalnya boleh dikira dengan jari-jari jemari kita, yang tinggal hanya sedikit di seluruh alam ini. Itu pun ihsan Allah ke atas umat yang Nabi sayang ini. Sebab hari kiamat telah hampir, sangat-sangat hampir. Banyak alamat-alamat telah wujud. Dan jika kita tidak percaya bahawa wujudnya Allah, wujudnya azab kubur, wujudnya hidup dalam kubur, wujudnya padang mahsyar, minta Allah tiap-tiap hari, mimpikan saya ya Allah. Pasti Allah Subhanahu Wa Taala akan mimpikan keadaan dalam kubur dan keadaan di padang mahsyar. Kita wajib mempercayai segala apa yang diturunkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala ke atas para rasul yang telah disampaikan oleh semua rasul-rasul dan nabi-nabi kepada umat. Jadi soalan utama, apakah langkah agar kita tidak ingkar kepada Allah, agar kita tidak berpaling daripada Allah, agar kita mencari Allah setiap saat, setiap waktu di dalam hidup kita. Kalau kita ada masalah dalam hidup, kita stres, kita disappointed, anxiety dan macam-macam penyakit jiwa ataupun 77 penyakit hati, adalah kerana kita tidak lagi jumpa Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti seorang anak yang telah berpisah daripada ibu dan bapa, begitu juga seorang hamba apabila dia tidak menjumpai Allah Subhanahu Wa Taala, dia tidak mendapat Allah Subhanahu Wa Taala, dia tidak kenal Allah Subhanahu Wa Taala, maka akan jadi seluruh penyakit di dunia ini, iaitu penyakit jiwa, penyakit hati, penyakit keingkaran, yang kita nampak di banyak tempat. Majlis-majlis agama tidak dibanjiri ataupun tidak dihormati adalah wujudnya keingkaran di dalam jiwa kita, wujudnya kekufuran di dalam diri kita yang sentiasa diwujudkan oleh musuh Allah dan musuh kita, iaitu syaitan. Kita tidak kenal suara-suara yang ada wujud di dalam diri kita yang sentiasa memesongkan kita. Suara nafs, suara hati, suara malaikat, suara insan, suara syaitan, suara amarah, suara lawamah. Banyak suara-suara. Makna ada 24 jam stesen yang tidak tutup di dalam diri kita ini, yang wajib kita tutup, yang wajib kita kurangkan volume sebanyak boleh kita buat. Memang pasti kita dapat capai, sebab Allah ada ilmu yang maha tinggi, ilmu yang maha mulia, ilmu yang maha agung, yang boleh tutup stesen-stesen dalam diri kita 24 jam punya FM, SM, apa pun yang boleh ditutup agar kita akan merasa ketenangan daripada jiwa kita ini. Dan saya perhati dalam kunjungan saya ke sebanyak 17 buah negara di seluruh dunia ataupun lebih, saya dapat tahu
Dan saya dapat kaji bahawa sebenarnya umat manusia ini di dalam kesusahan, di dalam kegagalan, di dalam masalah yang besar, hanya sebab mereka tidak kenal matlamat hidup. Jadi saya telah memberi cadangan kepada pihak politeknik. Sebelum kita mengajar mereka tentang Allah, tentang agama, sampaikan pesanan apa dia matlamat kita hidup di dunia ini. Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala hantar kita? Kenapa Allah cipta kita? Bukankah baik, bukankah seronoknya kalau Allah cipta kita seperti seekor burung, tak perlu solat, tak perlu rukuk, tak perlu sujud, hidup, makan, minum, terbang, enjoy. Subhanallah. Tak ada satu pun mental hospital. Tak ada hospital pun untuk burung. Tak ada hospital pun untuk binatang. Yang ada pun kita yang wujudkan hospital haiwan. Allahu Akbar. Jadi wajib jika kita ingin tahu apa dia matlamat hidup ini. Benarkah adanya syurga? Benarkah wujudnya neraka? Benarkah wujudnya hidup selepas kita mati? Saya syorkan, belajarlah ilmu matlamat hidup. Dan ilmu ini ilmu rohaniah, ilmu yang boleh tarbiyah, menguatkan akal fikiran kita, jiwa kita untuk menghadapi cabaran-cabaran dalam hidup, untuk kita menjadi insan yang berjaya di dalam semua bidang. Tidak semestinya dalam bidang agama sahaja, ya. Mana di sisi Allah kejayaan adalah di dua alam, iaitu alamul syahadah, alam yang dunia sekarang ini, dan alamul akhirah. InsyaAllah saya akan ambil masa hanya 40 minit ataupun 30 minit. Dan perhatikan ilmu, bukakan telinga di dalam hati. Yang berlaku semalam, telinga hati tertutup, tidak mahu menerima. Jadi bukakanlah telinga di dalam hati kita dan dengarlah, perhatilah. Saya tidak akan ambil masa lebih dari setengah jam atau 40 minit. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan izin dan kudrat Allah, saya ingin membawa kepada muzakarah ayat yang mulia di atas mimbar ini. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Ayat ini terjemahnya, ya, bukan makna, bukan maksud, bukan ilmu, bukan ilmu yakin. Kenapa kita tidak yakin kepada ayat-ayat Allah, ayat-ayat Al-Quran? Sebab kita tidak pernah diajar ilmu yakin. Baik guru-guru saya daripada kecil, ustaz-ustaz, profesor-profesor di universiti yang saya pernah belajar, tak tahulah tuan-tuan ataupun saudari-saudari, adik-adik, kakak-kakak, mungkin ada, tapi saya tidak pernah diajar tentang ilmu yakin. Daripada bangku sekolah, madrasah sehingga universiti yang tertinggi saya pernah belajar di dunia ini, tidak ada seorang pun ajar ilmu yakin. Baik ilmu hikmah yang kandung di dalam setiap ayat Al-Quran, baik ilmu hakikat, baik ilmu rahsia, ilmu asrar yang ada, ilmu ghaib yang ada di setiap ayat Al-Quran, tidak pernah diajar. Kita akan tanya, apa tu ilmu asrar, ilmu rahsia? Adakah wujud dalam Quran? Ada. Kita semua tahu ilmu atau terjemah, kita tahu wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Surah Zariyat ayat 56, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, aku tidak menciptakan jin dan ins melainkan hanya untuk beribadah kepada aku. Allahu Akbar. Ini irada Allah, ini kehendak Allah. Makna kehendak Allah, diciptakannya jin yang paling banyak, lebih daripada bilangan manusia adalah jin, lebih banyak daripada jin adalah malaikat. Malaikat, jin, insan yang Allah firman dalam Quran tadi, aku cipta hanya untuk beribadah. Ini kehendak Allah, ya. Kita lihat, Allah berkehendak diciptanya jin dan insan untuk menyembahnya. Okey, kita letak satu aspek.
Tengok kita tak ada ilmu yakin, kita hanya dengar terjemah, tafsir. Satu aspek, manusia mengeluarkan kereta Mercedes, Toyota, Mitsubishi, Proton, semua laku. Overbooking, Perdana overbooking, Satria overbooking, Myvi overbooking, Pro 2 overbooking. Subhanallah, apa yang diniatkan, dihajatkan oleh manusia, semua laku. Proton laku, Pro 2 laku, Myvi laku, semua laku. Apa yang dikehendak oleh Allah Rabbul Alamin, Rabb Jalla Jalaluhu, tiada kuasa untuk melaksanakan perintahnya, melaksanakan kehendak dan irada Allah. Subhanallah, cuba kita perhati, 6 bilion 3 suku masyarakat dunia ini tidak sujud dan ibadat kepada Allah. Separuh daripada umat Muslim, 1,5 bilion manusia, daripada statistik yang saya baca ya, wallahu a'lam, separuh daripada umat Islam tidak solat. Dan separuh yang solat, sebahagian daripada itu tidak mengimarahkan masjid, lalai daripada waktu, lalai menunaikan. Dan yang suku daripada mereka yang menunaikan solat tidak menikmati kekhusyukan dalam solat, tidak menikmati mereka berhadapan dengan Raja Maharaja Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, kita tidak menyesal pada hari ini apabila kita mati 50,000 tahun kita berdiri di hadapan Allah, dan 15,000 tahun di titian Shiratal Mustaqim kita akan menyesal setiap saat di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, sebab kita tidak mempelajari ilmu gaib, tidak mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala, dan tidak mengamalkan apa yang dikehendak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi di sini ada dua ya. Satu, irada Allah, yang Allah kehendak, yang Allah inginkan daripada jin dan insan tidak terlaksana. Allahu Akbar. Adakah irada Allah, kehendak Allah lemah? Adakah kehendak Allah tidak dapat dilaksanakan? Padahal manusia buat nasi goreng laku, buat nasi kandar laku, buat mie goreng laku, buat minuman laku, apa sahaja dihendak semua laku. Allahu Akbar. Lihat, jika kita tidak belajar ilmu yakin, soalan ini akan ditimbulkan oleh syaitan sehingga dia membawa waswas, sehingga dia bawa kepada keraguan, sehingga dia bawa kita kepada syak. Akhirnya iman kita akan dirosakkan, akhirnya iman kita akan dipesongkan, akhirnya iman kita akan dihancurkan. Itu kerja dia. Innahu lakum aduwwun mubin. Syaitan yang duduk dalam badan kita, jiwa kita, dalam diri kita ni, dia ingin hancurkan iman yang ada dalam diri kita sehingga kita mati tanpa iman, sehingga kita mati keluar daripada dunia ini sebagai orang Muslim yang gagal, sebagai orang Islam yang tidak beriman. Tahukah adik-adik, di akhirat ada dua sahaja golongan. Tolong baca hadis. Daripada hari kita mati, masuk ke alam kubur, kemudian tiupnya sangkakala, kemudian di padang mahsyar, kemudian dihisab, kemudian ke mizan, kemudian ke titian Shiratal Mustaqim. Semuanya ada dua saja golongan. Satu golongan mukmin, satu golongan kafirin. Tak ada golongan bernama Muslim, walaupun dalam ayat Quran Allah Subhanahu wa taala sebut innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Walaupun ada perpisahan di dunia ini antara muslim dengan mukmin, muslimat dengan mukminat, tapi di akhirat ada dua sahaja golongan, orang beriman
orang kafir. Tolong rujuk pedoman tauhid yang diterjemahkan daripada 7 para ilmuwan yang termasyhur di dunia ini. Saya tidak ambil pendapat Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali sebab Wahabi mempertikai mereka. Saya ambil kenyataan daripada Imam Ghazali rahmatullahi alaih. Imam Ghazali rahmatullahi alaih dalam bukunya, kitabnya kata, orang muslim yang tidak mau beriman, yang tidak mau mempelajari ilmu kalimah la ilaha illallah, mereka mati dalam Islam dan wajib kuburkan mereka di kuburan orang Islam. Tetapi di akhirat mereka akan dibangkitkan bersama orang kafir, mereka akan tergolong bersama orang kafir. Subhanallah, jelas bermakna orang Islam yang tidak mahu beriman, yang tidak mahu mempelajari kalimah la ilaha illallah, walaupun di dunia mereka dikubur di perkuburan Islam, mereka akan dibangkitkan bersama orang kafir, mereka akan digolongkan bersama orang kafir. Itu sebab ada 2 sahaja pecahan, mukmin dan kafir. Allahu Akbar. Kalau ini fitnah, tolong rujuk kitab, tolong rujuk kepada ulama-ulama yang ada 2 mata. Allah ada, memang semua ulama ada 2 mata. Tidak, yang dimaksudkan 2 mata, satu mata pandangan dengan mata akal, satu pandangan dengan pandangan mata hati. Aulia Allah, aulia Allahul kiram, ulama billah, arif billah mengatakan ulama yang ada satu mata adalah kuncu-kuncu dajjal di dunia ini. Kuncu-kuncu dajjal di dunia ini, ulama yang ada 2 mata, mata hati dan menggunakan mata akal. Mereka lah ulama-ulama yang diredai oleh Allah, ulama-ulama yang mampu membuka mata hati manusia umat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mata hati ada di dalam Quran. Innaha la ta'mal absar. Firman Allah, sesungguhnya bukan mata mereka yang buta, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Sesungguhnya yang buta adalah mata hati mereka di dalam. Jadi menafsirkan Al-Quran sahaja daripada satu pandangan mata akal, minta maaf, ulama yang berada di luar Malaysia ini adalah kuncu-kuncu kepada Dajjal. Subhanallah. Jadi kita perlukan ulama billah, arif billah yang mentafsirkan Al-Quran dengan 2 mata, yaitu mata hati dengan mata akal. Allahu Akbar. Benarkah ada mata hati? Dan apakah mata hati itu pandangan? Dalam Quran surah Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa taala berfirman, yu'til hikmata man yasha'u. Aku memberi ilmu kepada semua, tetapi aku hanya memberi hikmah. Yu'til hikmata man yasha'u. Aku hanya memberi hikmah kepada orang yang aku pilih. Mana Allah ada main pilih. Subhanallah, yu'til hikmata man yasha'u wa man yu'tal hikmata, dan sesiapa yang telah aku beri hikmah, faqad utiya khairan katsira, aku telah memberikan kebaikan yang amat banyak sangat. Allah Subhanahu wa taala firman. Jadi yang semalam saya terangkan, jangan kita belajar Al-Quran saja daripada terjemah, tafsir, asbabun nuzul dengan kisah. Tidak. Kena belajar ilmu yakin, kena belajar kepahaman Al-Quran, kena belajar keterangan Al-Quran, kena belajar ilmu Al-Quran, kena belajar pengetahuan Al-Quran, baru kita capai kepada matlamat apa yang dikehendak oleh Allah Subhanahu wa taala. Balik kepada topik tadi, apa rahsia Allah cipta makhluk ni? Kita wajib tahu, sebab kita tidak tahu rahsia, kita tidak tahu menilai diri kita, kita tidak tahu menilai kehidupan kita di dunia ini, kita tidak tahu, kita tidak menghargai kenapa Allah cipta saya, kenapa Allah hantar saya ke
Ramai bayi-bayi sebelum dapat melihat dunia ini mati di perut ibu, di rahim ibu. Ada yang mati hanya sempat dengan beberapa detik saat bernafas mati. Subhanallah, ini menunjukkan bahawa Allah Subhanahu wa taala dengan iradahnya ingin membukakan akal fikiran manusia. Allahu Akbar. Allah ingin kita mendalami kenapa itu rahsia. Kenapa Allah cipta saya? Yang tadi terjemah, yang ilmu tadi saya dah bagi tahu. Kehendak Allah tidak tercapai, kehendak makhluk semua tercapai. Politeknik ini inginkan ada 3-4 ribu penuntut, malah penuh, demand lagi banyak, ramai nak masuk tapi tempat tak cukup. Kehendak makhluk, kehendak insan, semua jadi. Kehendak Allah tidak jadi. Maknanya kenapa kita tidak mengetahui ilmu ini? Sebab kita tak ada ilmu keyakinan. Baik, kita dah dengar, syaitan tidak akan lepas kamu sehingga mati. Wallahi, demi Allah, sehingga kamu mati, soalan ini akan datang membanjiri fikiran kamu, sehingga kamu tinggalkan agama Allah, sehingga kamu tinggalkan kewajipan agama, sehingga kamu lari daripada landasan agama. Jadi apa solution dia? Cari ilmu yakin, sehingga yakin kenapa Allah cipta jin dan makhluk hanya untuk ibadah. Apa yang Allah maksudkan dan kenapa Allah cipta saya. Bila kita tahu ilmu rahsia ini, kenapa Allah cipta saya daripada ilmu yakin Al-Quran, kita akan menilah hidup ini. Kita akan dekatkan diri kita kepada Allah yang tidak putus-putus memberi kita nafas setiap saat. Malaikat tidak ada kuasa nak beri kita nafas. Oksigen daripada daun-daun tak ada kuasa. Allah juga yang memberi kita nafas setiap saat, naik dan turun. Kalau malaikat yang beri kita nafas, siapa nak beri nafas kepada malaikat-malaikat itu? Allahu Akbar. Lihat betapa sayangnya Allah, betapa kasihnya Allah, betapa murahnya Allah. Allah Maha Rabbul Alamin, pencipta seluruh alamin. Ada masa, ada kasih sayangnya untuk memberi nafas kita turun dan naik. Allahu Akbar. Ilmu yakin, ilmu iman adalah mengenal bagaimana Allah Subhanahu wa taala berada bersama saya. Ini membawa kita kepada khusyuk, dan khusyuk membawa kita kalbul khusyuk. Kalbul khusyuk membawa kita kepada solatul khusyuk. Okey, tolong fikir dua poin ini ya. Kenapa saya dicipta? Kalau ibadat, kenapa ramai tamu ibadat? Kalau untuk ibadat, kenapa saya rasa berat untuk beribadat? Dan kalau saya baik beribadah, kenapa berat? Saya ingin habiskan 2 rakaat secepat mungkin, 4 rakaat secepat mungkin. Allahu Akbar. Bukankah Allah ni Maha Pemurah? Daripada subuh sampai ke zuhur, Allah bagi kita 6 jam. Belajarlah kamu, carilah duit. Pergilah cari bilion-milion, aku tak kisah. Tapi dari subuh sampai ke zuhur, tunaikanlah solat 4 rakaat kamu. Kalau 1 minit 1 rakaat dengan sempurna, dengan khusyuk. Daripada zuhur ke asar, Allah bagi kita tempoh, pergi cari lagi duit, belajarlah kamu. Tapi asar itu sempurnakanlah solat kamu dengan khusyuk, dengan tawaduk, dengan taat, dengan rasa kehinaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Daripada asar ke maghrib, daripada maghrib ke isya, daripada isya sampai subuh, Allah kata rehatlah. Sehingga rehat, dan apabila kamu bangun, tak perlu 4 rakaat, 2 rakaat sunat, 2 rakaat fardu dah cukup. Subhanallah. Tapi 2 rakaat itu pun tidak khusyuk, kerana kita tidak ada ilmu khusyuk. Kenapa tak ada ilmu khusyuk? Kita hanya baca ayat ini berulang kali, tapi tidak tahu ilmu yakin di bawah ayat ini. Allahu Akbar. Jadi 2 soalan ini tolong fikir. Kenapa Allah
cipta dan seluruh kebanyakannya umat manusia di dunia ini tidak menyembah Allah, lari daripada kehendak Allah, tujuan Allah, matlamat Allah, misi Allah, wawasan Allah Subhanahu wa taala. Adakah pandangan saya betul ataupun perintah Allah benar? Adakah kehendak Allah benar dan berkuasa ataupun makhluk kehendak mereka yang berkuasa? Soalan kedua yang kita wajib kaji, kenapa Allah cipta saya untuk solat? Kenapa Allah tak jadikan saya seperti binatang? Enjoy, makan, minum, pergi kerja, enjoy. Kenapa Allah tak jadikan saya seperti burung-burung? Tolong fikir hal ini sedalam-dalamnya agar kita dapat tahu matlamat kita hidup di dunia ini. Saya kembali, dah nak setengah jam dah, 10 minit saya habiskan. Kita kembali kepada muzakarah ayat semalam. Qad aflahal mu'minun, sesungguhnya berjaya dan untunglah orang-orang mukmin. Orang-orang mukmin makna orang muslim tidak berjaya. Orang muslim tidak masuk dalam kalangan orang yang berjaya di dunia dan akhirat. Orang muslim tidak masuk di dalam kalangan umat-umat yang beruntung di dunia dan akhirat. Kenapa? Kenapa Allah tidak sebut qad aflahal muslimun alladzina hum fi salatihim khashi'un? Berjayalah orang muslim. Tidak, orang muslim tidak akan berjaya di dunia dan akhirat kerana orang muslim tidak ada iman. Saya ingin lari sedikit daripada topik, sebab topik utama kita adalah solatul khusyuk. Tetapi kerana ayat ini tidak sempurna, walaupun saya tidak mau pergi dalam tentang kejayaan. Apa itu kejayaan? Apa dimaksudkan kejayaan di sisi Allah, bukan di sisi manusia, bukan di sisi diri kita ataupun kerajaan. Yang dimaksudkan kejayaan di sisi Allah yang mencipta kita, yang memberi kita nafas, yang memberi kita nyawa, yang memberi kita darah daging, yang mengalirkan darah tanpa berhenti di dalam jasad kita. Apa kehendak Allah? Apa kehendak Allah? Apa yang dikatakan kejayaan dunia dan akhirat di sisi Allah? Allahu Akbar. Kalau saya buka topik kejayaan, membawa hadis-hadis Al-Quran, kisah-kisah Nabi, kisah awliya Allah, tidak akan habis satu topik hanya kerana kejayaan. Jadi saya lompat pergi ke topik iaitu mukmin. Berjaya orang mukmin. Kita pegang kepada iman sekarang. Mukmin, orang-orang yang beriman. Hanya orang beriman saja berjaya, dan orang beriman saja solat mereka khusyuk, firman Allah. Jadi kalau solat kita tidak khusyuk, itulah tanda awal dan pertama kita belum jadi orang mukmin, dan solat kita tidak akan khusyuk sebab kita masih di tingkat orang Islam. Orang Islam, orang Islam. Jadi saya kupaskan sedikit tentang beriman, ya, mukmin. Orang mukmin ini dikategorikan oleh para awliya Allah, salihin, anbiya Allah kepada 7 tingkat. Dengar, ya, 7 tingkatan. Satu tingkat adalah imannya orang muslim. Imannya orang muslim. Kedua, imannya orang yang telah bersumpah janji setia ikrar kepada Allah. Kedua. Ketiga, imannya orang mukmin yang mempelajari ilmu kalimah la ilaha illallah. Iman keempat adalah iman para solihin. Iman kelima adalah iman para syuhada. Nah, syuhada pun kita tidak tahu apa erti syuhada. Syuhada pun ada 7 makam syuhada. Makam syuhada, orang mati syahid yang paling rendah adalah mereka yang pergi
berkorban fi sabilillah, mati di Palestin ataupun di mana-mana di dunia ni, itu makam yang terendah. Makam syahadah yang tertinggi adalah mereka yang sentiasa menyaksikan kalimah la ilaha illallah yang termaktub di seluruh alamin, di dalam air, di dalam makanan, di dalam mic, di dalam kepiah kita, baju kita, seluruhnya ada kalimah la ilaha illallah. Dan Allah mahu kita menyaksikan 24 jam. Kalau tidak ada penyaksian, gugur kalimah syahadah kita. Quran. Jadi saya tak mau masuk lebih lanjut. Kita masih di dalam tingkat kategori berapa tingkatan iman di dalam umat, kalangan umat muslim di dunia ini. Syuhada, siddiqin, nomor 6, orang-orang siddiqin yang sentiasa berkata-kata benar. Bukan kata benar, ini rumah aku, ini kereta aku, ini bangunan aku. Tidak. Berkata benar, hanya menyampaikan tentang Allah Subhanahu wa taala. Kedua, menyampaikan tentang kebenaran kalimah la ilaha illallah, menyampaikan tentang kebenaran risalah Nabi, menyampaikan tentang kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tengok, cinta kita kepada Nabi tidak wujud. Tidak wujud. Nabi kata, sesiapa apabila nama aku disebut, mereka tidak bersalawat, akan celaka mereka di dunia dan akhirat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa barik ala sayyidina Muhammadin wa barik wa sallim alaih. Saya berselawat ke atas adik-adik yang tidak berselawat. Sekali lagi. Sekali lagi. Orang shadiqin adalah yang menyampaikan tentang risalah kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Subhanallah. Jadi syahadah, siddiqin, tingkat yang paling tinggi iman adalah tingkat anbiya wal mursalin. Sekarang kita tepuk dada, tanya selera. Iman kita di peringkat mana? Iman kita di peringkat mana? Satu, imannya orang Muslim yang hanya mengatakan iman dengan lidah. Kedua, imannya orang yang telah bersumpah janji ikrar setia kepada Allah, mematuhi Al-Quran. Innal ladzina yuba'i'unaka innama yuba'i'una Allah. Mereka bersumpah janji setia ikrar kepadaku, Allah kata. Yadullaha fawqa aydihim. Ketiga, imannya orang mukmin yang mematuhi perintah Allah, mempelajari kalimah la ilaha illallah. Keempat, imannya orang solihin, imannya orang syuhada, imannya orang siddiqin, imannya anbiyaul mursalin. Hari ini buka diary, tulis dalam diary, dalam 7 tingkatan iman ini, satu, yang mana satu kita ini berada? Di mana satu kita berada? Saya tak mau kupas yang 7 ini. Saya kupas imannya orang Muslim tingkat yang paling rendah. Iman ini iman yang ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Dan orang-orang Islam itu yang menyatakan iman mereka kepada Allah dengan bibir dan lidah dan kepada yaumul akhirah, mereka itu tidak beriman. Firman Allah, wa ma hum bimu'minin. Tak cukup Allah sambung, yuhadi'un Allah. Mereka ini, orang Muslim ini menipu Allah. Adik-adik tidak ya? Dan nak belajar ilmu iman. Tidak termasuk lagi dalam golongan yang menipu Allah ataupun orang yang tidak beriman. Sebab kita nak belajar. Siapa nak ingin belajar? Tak ingin, wallahu alam apa yang Allah hukum ke atas iman kita. Allah sambung, mereka itu tidak beriman yang mengatakan iman mereka dengan lidah dan bibir mereka. Aku tidak terima iman mereka. Aku tolak iman sahabat yang datang
sahabat-sahabat Nabi yang telah melihat mukjizat-mukjizat Nabi, membelah bulan dan mukjizat. Pokok bersalam, pokok bercakap dengan Nabi. Subhanallah, ribuan mukjizat. Namun iman sahabat seperti itu yang menyatakan iman dengan lidah. Allah tolak, Allah nafi, Allah tak mau terima. Kenapa? Sebab iman mereka bukan daripada hati, iman bukan daripada jiwa, iman bukan daripada roh mereka. Kalau iman kita dari roh, kita sanggup korban diri kita, kita sanggup mati, kita sanggup korbankan setiap titis darah ke atas bumi ini, mati kerana mempertahankan iman. Kita tiada iman untuk solat 2 minit rakaat subuh. Mana iman kita? Wahai orang-orang muslim yang munafik, kata Allah, yang malas di dalam solat, mereka menunaikan solat, malas di dalam solat, yang bersolat bersama syaitan. Aku tidak terima solat-solat macam ini. Subhanallah. Allah sambung, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, dan daripada umat-umat Islam yang mengatakan aku beriman kepada Allah dengan lidah, dengan mulut, dengan bibir. Aku tidak terima iman mereka. Iman mereka aku tolak, iman mereka aku tidak terima. Bukan sahaja itu, Allah sambung, yuhadi'un Allah, mereka menipu Allah, mengatakan mereka beriman. Tak cukup, Allah sambung, yuhadi'un Allah wallazina amanu, mereka menipu orang-orang yang beriman. Orang beriman tahu betapa payahnya, betapa susahnya, betapa pedihnya kena korban datang dari Kuala Lumpur, dari Muar, dari Johor, dari Penang untuk mendengar ilmu iman. Dengar sahaja. Iman tak boleh diamalkan dengan jasad. Iman hanya dapat diamalkan dengan hati kamu dan jiwa kamu. Subhanallah, begitu mudahnya untuk jadi orang beriman, begitu mudahnya nak jadi orang mukmin, begitu susah dan payahnya untuk menjadi seorang muslim yang sejati, seorang muslim yang setia, seorang muslim yang ikhlas, seorang muslim yang taat. Sebab jasadnya dipengaruhi oleh syaitan, jasadnya dan akalnya dipengaruhi oleh nafs, jasad dan akalnya dipengaruhi oleh nafs amarah lawama. Macam-macam virus sudah masuk dalam akal. Hati mereka tidak boleh, sebab hati dilindungi dengan rahsia Allah. Al-insanu sirri wa ana sirruh, manusia itu adalah rahsiaku dan aku adalah rahsia insan. Firman Allah dalam sebuah hadis qudsi. Subhanallah, subhanallah. Dengarlah, kalau kamu beriman, mudah untuk beriman. Dengar sahaja ilmu iman. Sahabat-sahabat Nabi 13 tahun tiada kerja lain, 13 tahun tiada solat, tiada zakat, tiada puasa, tiada haji, tiada apapun. Dengar sahaja ilmu, dengar sahaja ilmu iman. Ilmu iman masuk ke dalam hati, menguatkan hati kita, menguatkan roh kita, menguatkan jiwa kita, sehingga kita jadi mukmin yang taat kepada Allah. Hanya 13 tahun kemudian baru turunnya perintah solat dengan jasad, perintah solat, perintah puasa, perintah zakat, perintah haji. Subhanallah. Jadi seorang itu harus beriman dahulu. Seorang itu harus beriman dahulu. Tanpa iman, Islam dia tidak akan sempurna. Iman dahulu. Iman adalah benih, iman adalah asas, iman adalah foundation. Iman adalah di mana Allah Subhanahu wa taala akan memancarkan sifat mukmin, Ar-Rahmanur Rahimul Malikul Qudusus Salamul Mukmin. Mukmin adalah sifat Allah. Apabila kita jadi orang yang beriman, Allah akan memancarkan sifat nur tajallinya daripada arasy Allah kepada hati orang mukmin. Di mana arasy Allah? Subhanallah. Qalbul mukminin arasyullah. Kalbu orang mukmin itu adalah arasy Allah. Dalam satu hadis qudsi, langit ini tidak akan dapat memuat aku. Langit ini kecil, alam ini kecil, firman Allah.
bumi tidak dapat memuatkan aku, tapi hati orang mukmin, hati orang yang beriman dapat memuatkan aku, kata Allah. Subhanallah, bererti hati orang mukmin ini amat luas daripada bumi dan langit dan segala isi-isinya. Subhanallah. Itulah, luaskanlah hati kamu sehingga ketenangan masuk ke dalam jiwa dan hati kamu. Kamu merasai kemanisan iman, kamu merasai kelazatan iman. Wahai orang muslim, payah nak jadi muslim. Jadilah orang beriman, jadilah orang mukmin. Senang sahaja belajar ilmu iman. Mana ada ilmu iman dalam dunia? Demi Allah, tidak ada ilmu iman dikitabkan sehingga sekarang, sebab iman ada di dalam hati para anbiyaul mursalin. Anbiyaul mursalin, para rasul dan para nabi. Mana ada para nabi, para rasul? Semua telah kembali ke rahmatullah. Mana ada? Ada. Pewaris nabi ada. Pewaris nabi ada, kata Nabi. Al ulama'u billah warzatul anbiya. Bukan semua ulama pewaris nabi. Ini tipu daya dajjal. Bukan semua boleh jadi pewaris nabi. Pewaris nabi ada 7 matlamat, ada 7 kriteria, ada 7 sebab, ada 7 asrar, ada 7 ilmu, ada 7 hikmah, ada 7 tanda, ada 7 kelayakan untuk mereka jadi pewaris nabi. Jangan kita mudah percaya ulama-ulama di luar Malaysia di sana bukan pewaris nabi. Mereka menipu umat Islam, mereka menipu agama Islam, mereka menipu Allah, mengatakan kami adalah pewaris nabi. Tidak, pewaris nabi adalah mereka yang menjunjung kalimah Allah, yang menjunjung kalimah Rabbul Alamin, yang menjunjung kalimah agung la ilaha illallah, yang menjunjung kalimah mulia, yang menjunjung kalimah uluhiyah, yang menjunjung kalimah rububiyah, yang menjunjung kalimah lautan ilmu, yang menjunjung, memuliakan, mengagungkan kalimah Allah, kalimah la ilaha illallah, kalimah syahadah, kalimah yang dicintai Allah, kalimah perintah Allah, kalam Allah, sifat Allah, kalimah la ilaha illallah, sifat Allah. Jangan sekali-kali kita tinggalkan la ilaha illallah, bukan dengan kata-kata, dengan ilmu yang telah dihujan dan diturunkan ke dalam darah daging kita, ke dalam jiwa kita, ke dalam hati kita, sehingga iman jadi kental, kukuh, mantap, jitu, padu. Jika tidak padu akan goyah, jika tidak mantap akan dikalahkan oleh syaitan. Kalau tidak mantap, kukuh dan padu, syaitan akan merosakkan iman kamu, sehingga waktu kamu mati dia akan hadir dalam 7 rupa untuk mengpesongkan iman kamu, untuk menjatuhkan iman orang muslim dengan 7 rupa. Ayah kamu, ibu kamu, guru kamu, nenek moyang kamu, dan semua ahli-ahli yang kamu akan percaya, sehingga kamu mati sebagai zalimun, sabda Nabi, sehingga kamu mati sebagai munafik, sehingga mati sebagai kafirin. Itulah syaitan tidak akan tinggal kita, sebab hati tidak diisi dengan kalimah la ilaha illallah. Kenapa wajib hati diisi dengan la ilaha illallah? Apabila hati ini diisi la ilaha illallah, hati ini akan mengingatkan bibir dan nafas kita dan jiwa kita, sehingga kita mati dengan kalimah la ilaha illallah, sehingga kita mati dengan kalimah la ilaha illallah, sehingga kita mengembus akhir nafas kita dengan la ilaha illallah, dan kita dapat apa yang telah dijanjikan oleh Allah dengan Nabi. Man qala la ilaha illallah akhir kalamihi dahalal jannah. Sesiapa yang mati dengan akhir kalam dia, bukan tengah, bukan sebelum, akhir, makna dia tidak sebut lain lagi perkataan, hanya dengan kalimah la ilaha illallah. Allah menjanjikan, Nabi menjanjikan, bawalah kamu ke dalam kubur kamu dengan kunci syurga, pintu syurga yang telah dijamin. Tidak perlu menangis, mengemis, menderita 50,000 tahun di hadapan bilion, juta-juta, ribuan juta manusia di hadapan Allah, menangis, berilah aku syurga ya Allah, syafaatkan aku ya Nabi Allah, ya Rasulullah, syafaatkan. Tidak, belajarlah
kalimah la ilaha illallah, mengisi hati dan jiwa kamu dengan penuh la ilaha illallah. Selepas itu hati ini dan roh ini akan mula beramal. Apa amalan hati? Apa amalan roh? Menyaksikan kalimah Allah, menyaksikan la ilaha illallah di seluruh alam ini, menyaksikan setiap hidup la ilaha illallah. Ayat kursi sangat jelas, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah dengan kuasa la ilaha illallah, dengan perintah la ilaha illallah, dengan mukjizat la ilaha illallah, dengan irada la ilaha illallah, dengan takwa la ilaha illallah, dengan iman la ilaha illallah, dengan syahadah la ilaha illallah, dengan ihsan la ilaha illallah. Allah menghidupkan segala sesuatu. Wallahu allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah dengan kuasa la ilaha illallah, kalamnya, sifatnya, perintahnya, amarnya, kuasanya menghidupkan segala sesuatu. Bermakna daripada arasy, nur cahaya la ilaha illallah sedang memancar di dalam dewan ini ke atas semua penuntut-penuntut, adik-adik, kakak-kakak dan tuan-tuan. Semua yang duduk di dalam ini sedang dipancar dengan kalimah la ilaha illallah. Dengan pancaran itulah kita hidup, dan Allah mahu kita melihat, menyaksi. Ini kalimah bukan kalimah pengucapan, ini kalimah-kalimah syahadah, ini kalimah-kalimah penyaksian. Allah mahu kita menyaksi setiap saat bahawa nur kalimah itu turun daripada arasy ke atas diri kita, ke atas seluruh makhluk di alamin ini, bahawa kalimah Allah wajib disaksikan sehingga kita mati dengan kalimah la ilaha illallah. Tiada satu makhluk insan, baik dia nabi, baik dia siddiq, baik dia syuhada, baik dia seorang salihin, dia tidak akan selamat di padang mahsyar maupun di titian siratal mustaqim kecuali dengan kalimah la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Bodoh punya Wahabi, dia kata tak boleh bawa zikir kuat-kuat. Bodoh tak ada akal punya Wahabi Jahannam. Wahabi yang munafik, yang merosakkan agama Allah, yang menjauhkan umat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat ini dijauhkan daripada Nabi oleh kerana fitnah Wahabi. Kurang hajar punya Wahabi, tak ada guna punya Wahabi. Mereka memisahkan umat daripada Nabi yang sayang, Nabi yang dikasihi, Nabi yang dicintai oleh Allah, Habibullah, Habibur Rahman. Siapa kata kita tidak boleh berzikir? Malaikat daripada langit pertama hingga ke langit 7 berzikir dengan kalam Allah. Begitu melodi, begitu ritm, sampai didengar daripada arasy. Nabi sendiri menyaksi, Nabi sendiri mendengar. Adakah takbir hari raya dibaca Allahu Akbar? Tidak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Zikr Allah dilaungkan dengan nyaring, dengan kuat, agar jiwa bergegar dengan zikrullah. Wahabi, saya pernah tanya ketua-ketua Wahabi, adakah zikir takbir dibaca dengan pelan ataupun kuat? Mereka diam, mereka lari. Ini fitnah Dajjal melalui Wahabi. Kan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mau berdoa untuk kaum Najdi. Kaum Najdi apabila mereka minta doa, Nabi nafi, tak mau, saya tak mau doa untuk mereka, sebab mereka di situ akan timbul dua tanduk syaitan. Itulah Wahabi yang dipengaruhi oleh Yahudi. Jauhkanlah diri kamu daripada Wahabi, hatta sehingga kalau kamu solat di belakang Wahabi yang tidak menyayangi Nabi, yang tidak mencintai Nabi, yang merendahkan martabat Nabi kepada insan yang biasa, 40 hari amalan kamu tidak akan diterima. Wallah, demi Allah, demi Allah, demi Allah,
Barang siapa yang solat di belakang seorang imam yang tidak mencintai Nabi, mengasihi Nabi, merindui Nabi, mencintai Nabi, melebihkan Nabi dari segala-gala di dunia ini, la yu'minu ahadukum hatta ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajmain. Tidak beriman kamu, wahai Wahabi. Nabi bersabda, kamu tidak beriman selagi kamu tidak mencintai Nabi, mencintai aku, sabda Nabi, lebih daripada diri kamu, ibu bapa kamu, anak kamu, harta kamu, wan nasi ajmain, dan seluruh umat manusia. Kalau cinta kamu tidak number one dalam hidup kamu, lebih daripada segalanya, kamu tidak beriman. La yu'minu ahadukum, la yu'minu ahadukum, la yu'minu ahadukum, la yu'minu ahadukum. Kamu tidak ada iman jika Nabi tidak dicintai lebih daripada segala sesuatu di muka bumi ini. Allahu Akbar. Jadi la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Tak cukup kuat illallah, tak cukup semangat ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha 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 illallah, la afdalul zikr la ilaha illallah, sabda Nabi, seafdal-afdal zikir adalah la ilaha illallah. Jadi apa yang kita sebut tadi bukan zikir, minta maaf, ini pun salah ditafsirkan. Kita belum sampai kepada hakikat zikir. Ini adalah sebutan kaul, sebutan. Kalau saya tanya adik-adik, mana ibu bapa kamu? Sebutan ibu bapa membawa ingatan kita kepada kampung Perlis, Penang, Johor, Muar, semua. Itu adalah ingatan, sebutan membawa kepada ingatan. Jadi la ilaha illallah ada 7 bahagian. Sebutan la ilaha illallah, zikir la ilaha illallah, fatafakkur la ilaha illallah, syahada la ilaha illallah, ilmu la ilaha illallah, hakikat la ilaha illallah, asrar la ilaha illallah, nur la ilaha illallah. Kita belum belajar lagi, baru sebut. Tak ada nikmat zikir. Bila kita sebut tanpa nikmat zikrullah, tanpa ilmu, ilmu itu akan membawa kepada ingatan, membawa kita kepada cetusan-cetusan ilham, membawa kita kepada gabungan pertalian kepada Allah. Hadis Nabi, likulli syai'in ijabun, segala sesuatu di dalam dunia ini antara hamba dengan Allah ada hijab, ada perantaraan, ada hijab. Tidak akan sampai kepada Allah. Kamu sembahyang 1000 tahun, 700,000 tahun seperti iblis, tidak akan sampai kepada Allah. Tetapi Allah firman, sabda Nabi, la ilaha illallah. Dan juga doa bapa kepada anaknya, tidak ada hijab di antara Allah dengan hamba itu. Subhanallah, hadis sahih Nabi. La ilaha illallah akan kembali terbang ke sisi Allah. Kenapa tak ada hijab? Sebab kalimah la ilaha illallah adalah kalam Allah, kalimah Allah,
sifat Allah, kena kembali kepada zat Allah, adalah Allah punya. Jadi hadis ini membawa logik bahawa la ilaha illallah akan kembali ke sisi Allah Subhanahu wa taala seperti kilat tanpa ada hijab. Tapi la ilaha illallah macam mana? Bukan sebutan dengan ilmu. Apa dia ilmu? Apa dia ilmu la ilaha illallah? La artinya nafi, illa artinya isbat. La menafi. Apa yang kamu nafi? Kamu menafi Allah. La ilaha sebab tidak berilmu, kita menafi Allah. Siapa kata? Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, ilahin nas, ilahin nas, ilahin nas, ilahin nas, ilahin nas. Allah satu ilah, tiada ilah yang lain. Wa ilahukum ilahun wahid. A ilahun ghairullah, a ilahun ma Allah, a ilahun illallah, a ilahun ghairullah. A innakum latashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra. Adakah ilah lain daripada Allah? Satu saja ilah. Ilah itu adalah Allah. Allah adalah ilah. Kenapa kamu nafi? Kita nafi sebab tidak berilmu. Itulah sebabnya Allah Subhanahu wa taala mewajibkan seluruh umat Islam pergi belajar rukun Islam pertama, la ilaha illallah. Dalam firman-Nya surah Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi kalau kita tidak belajar la ilaha illallah, kita hanya jadi mukmin, berimannya orang Islam yang ditolak Islamnya, imannya pun ditolak, Islam pun ditolak. Apa bukti Islam akan ditolak? Seluruh umat Islam di padang mahsyar, amalan mereka akan ditolak. Quran, hadis, Quran, hadis. Orang Muslim tidak akan masuk syurga selagi semua syirik-syirik dia tidak dibakar. Allah tidak akan ampunkan dosa-dosa syirik. Jadi macam mana Allah ampun? Dia mereka kena bakar daripada kotoran-kotoran najis syirik. Apa itu syirik? Ini aku punya, aku solat syirik, aku rukuk syirik. Bab jauh lagi kalau kita nak masuknya. Subhanallah, orang Islam punya amalan ditolak. Apa buktinya? Lihat kepada syaitan. 700,000 tahun dia beribadat, ibadat kepada Allah. Dialah yang paling banyak menyebut kalimah la ilaha illallah dalam azan, dalam qamat, dalam solat, dalam tasyahud. La ilaha illallah dia banyak sebut. Dia tidak mengingati Allah. Dia hanya sebut dengan lidah belaka, dengan bibir sahaja, dengan bunyi sahaja la ilaha illallah. Allah tidak terima. Dialah nombor 1 Muslim di dunia yang paling banyak ibadat lebih daripada Nabi dan Rasul-Rasul dan wali-wali Allah. Tidak boleh kalahkan syaitan. Namun satu amalan dia pun Allah tidak terima sebab dia tak ada iman. Dia tidak pernah belajar kalimah la ilaha illallah di alamul jabarut, di alamul lahut, di alamul malakut. Sewaktu semua nabi-nabi dipanggil untuk mempelajari kalimah la ilaha illallah, dia sibuk duduk bersolat, solat, ibadah kepada Allah. Sehingga Allah kata wa aba wastakbar wa kana minal kafirin. Dia ni adalah kafir. Dia sombong, dia tidak mengingati aku, dia lupa kepada iman, dia tidak beriman. Jadi dia jadi nombor 1 kafirin. Dia adalah nombor 1 kafir yang duduk di dalam diri kita. Itulah sebab Allah kata jihadun nafs, jihadus syaitan. Kita tidak pernah berjihad kepada nafs dan syaitan. Hanya saudara-saudara yang kami muliakan datang dari Kuala Lumpur Muar. Mereka berjihad, meninggalkan kampung halaman kerana Allah. Mereka meninggalkan urusan dunia kerana Allah. 2 hari, 3 hari, ya Allah berkatilah mereka ya Allah. Muliakan mereka, bagi mereka lebih rezeki Allah daripada siapa yang tidak datang ya Allah. Kabulkanlah doa ini ya Allah. Ya kabulkanlah sehingga mereka datang merangka mempelajari ilmu kalimah la ilaha illallah, sehingga mereka menyaksikan iman-iman, cahaya-cahaya daripada penuntut-penuntut di politeknik ini ya Allah, yang akan menambahkan iman dari 1 darjat ke 1000 darjat. Subhanallah. Jika kamu menyaksikan iman,
Iman akan bertambah di dalam hati kamu satu langkah demi satu langkah. Surah Al-Fatah, wallazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Dengan turunnya ketenangan di dalam hati, malaikat yang membawa ketenangan dari syurga menenangkan hati jiwa-jiwa para penuntut yang berada di dalam dewan ini. Malaikat membawa untuk menambahkan ketenangan di dalam jiwa mereka. Kenapa? Untuk menambahkan iman mereka dari satu makam ke satu makam, sehingga iman mereka jadi jitu, padu, mantap dan kukuh, tidak goyah, tidak boleh digoncang oleh syaitan, tidak boleh digoncang oleh syaitan, sebab mereka melihat kalimah syahadah yang sentiasa turun daripada arasy, daripada sisi Allah. Mereka bersyahadah begitu yakin, rindu kepada Allah, rindu kepada syurga, rindu kepada Nabi, rindu kepada awliya Allah, rindu nak berjumpa Allah. Sebab hidup itu adalah hidup yang paling mulia. Firman Allah, adakah kamu reda dengan hidup di dunia ini lebih daripada hidup di akhirat bersama aku? Aku menunggu dan menunggu. Wahai insan yang aku sayang, jadilah orang mukmin. Aku menunggu kamu di akhirat. Marilah, marilah. Setiap hari Allah memanggil kita. Allahu yad'u ila darussalam. Allah memanggil umat mukmin dan umat manusia. Allahu yad'u ila darussalam, darussalam. Ahlan wa sahlan ila darussalam. Allahu yad'u ila darussalam. Allah memanggil kita kepada darussalam, darussalam. Subhanallah. Jadi zikir yang kita sebut tadi baru sebutan. Kalau kita tidak belajar la ilaha, kenapa kita nafi ilah? Akan jatuh kufur. Kenapa kufur? Sebab ilah Allah itu adalah ilah yang kita nafikan. Kenapa kita nafi? Sebab tak ada ilmu. Penafian tanpa ilmu masuk ke dalam bab kufur. Subhanallah. Kalau tak nafi pula jadi syirik. Kalau tak nafi jadi syirik. Tak nafi jadi syirik. Air tak boleh hilangkan dahaga Allah. Air tak ada kuasa hilangkan dahaga. Allah yang ada kuasa menghilangkan dahaga. Kalau kita kata air ini ada kuasa menghilangkan dahaga aku, jatuh syirik. Syirik agrat, syirik falsafah, syirik dalam jiwa, syirik dalam hati, syirik dalam roh. Kita tak cakap air ni, kita tak cakap dengan air ni yang hilangkan dahaga, tapi menyangka dengan khatarat, dengan hial, dengan pemikiran, dengan falsafah, dengan ilmu, dengan hikmah, dengan pengaruhnya dunia. Mineral water Evian number 1, Pera number 1, class quality, habis syirik. Makanan kenyangkan saya, syirik agrat. Sebab orang kafir pun percaya macam tu. Macam mana awak pergi Kuala Lumpur, naik kereta pergi Kuala Lumpur, syirik. Sebab Allah kata, laqad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahr. Saya yang mengangkut mereka setiap inci, setiap saat, setiap waktu dan keadaan. Aku yang angkut mereka, aku yang bawa mereka. Malaikat tak ada kuasa. Kalau begitu semua bersikal malaikat kena angkut. Berapa malaikat kena cipta? Allahu Akbar. Kita tidak tahu rahsia Allah. Kita tidak kenal Allah yang menjaga kita, memelihara kita, menyayangi kita, melindungi kita setiap waktu. Walaupun kita kufur dan ingkar dan berpaling daripada Allah, Allah menyayangi kita, Allah mencintai kita. Allahu haqqun, an-naru haqqun, al-jannatu haqqun, al-Qur'anu haqqun, an-nabiyyu haqqun, al-malaikatu haqqun, al-jibrilu haqqun, al-munkar nakiru haqqun, al-kabru haqqun, azabul kabru haqqun, ad-dunya haqqun, wal-akhiratu haqqun, alamul syahada haqqun, alamul jabarut haqqun, alamul lahut haqqun, kullun haqqun, al-Qur'anu haqqun, al-imanu haqqun, al-ba'za ba'dal mauti haqqun, hayatul akhirati haqqun, ar-ruhu haqqun,
al-qalbu haqqun, hubbun nabiyyi haqqun, kullun haqqun minallahi ta'ala rabbul alamin. Jadi kalau kita tidak nafi, jadi syirik. Kalau kita nafi pula jadi kufur. Ini ilmu yang Nabi ajar selama 13 tahun. Ini ilmu yang Nabi Adam ajar 1000 tahun kepada anak-anaknya, anak-anak cucunya sampai 1000 tahun. Inilah ilmu yang diajar. Di langit, kalimah yang ditulis di atas aras adalah la ilaha illallah. Mana ada ilah yang lain? Kenapa jadi perintah la ilaha illallah? Kenapa malaikat di langit yang tidak pernah menyembah seekor semut pun mengatakan la ilaha illallah? Wajib kita ketahui ilmu ini. Jika kita tidak ketahui ilmu ini, tidak belajar ilmu ini, kita mati dalam kufur. Kita mati dalam kezaliman. Zalim artinya mengatakan makhluk ini semua ada kuasa, sedangkan Allah menjawab, berfirman, menyampaikan kalimat la haula wala quwata illa billahil aliyul azim. La haula, tiada haul, wala quwata illa billahil aliyul azim. Kita baca lepas solat, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Aku tidak akan syirikkan kepadamu ya Allah. La syarika lahu, lahul mulk wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dia yang berkuasa. Kita hanya mengucap tanpa sedar, sedangkan Allah murka kepada mereka yang mengucap tanpa menyedari, tanpa menghayati, tanpa menikmati, tanpa mengalami, tanpa merasai. Kabura maktan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Allah amat membenci orang-orang yang berkata-kata kalam-kalamnya, tasbih-tasbihnya. Allah mulakan surah As-Saff dengan sabbaha lillahi, yusabbihu lillahi, sabbaha lillahi, yusabbihu lillahi. Aku amat benci orang yang mengata-ngata tanpa mengenalinya, tanpa merasainya, tanpa berilmu dengannya, tanpa berhikmah dengannya. Allah mahu kita kenal apa yang kita ucap. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Aku tak ada kuasa untuk berkata-kata, untuk sembahyang, untuk kereta ni tak ada kuasa. Allah punya power semua. Tapi manusia kata BMW berapa horsepower? Mercedes horsepower, Proton horsepower, kapal terbang horsepower. Pandai juga dia tak cakap manpower, kereta power, horsepower dia kata. Manusia celaka, kata Allah. Inilah manusia yang tak ada akal. Ulaika kal an'am. Mereka itu seperti binatang. Balhum adall, lagi teruk daripada binatang. Binatang tidak ingkar kepada Allah. Binatang tidak berpaling daripada Allah. Kambing itu Allah sudah tulis di atas dia punya otak, engkau makan rumput saja, jangan makan KFC. Jangan makan McDonald. Jangan makan Pizza Hut, KFC saya. Rumput sahaja. Subhanallah. Manusia yang tak suruh dimakan haram haram pun dia bantai. Mana akal manusia? Sebab Allah tidak beri Quran dalam otak dia. Allah beri Quran di luar untuk mengisi Quran dalam otak dia. Binatang tidak perlu belajar Quran sebab Quran Furqan sudah ada di dalam otak dia. Allah telah ilhamkan dia. Wahai lembu, engkau makan rumput. Wahai kambing, engkau makan rumput. Wahai kucing, engkau minum susu. Allah dah letak. Allahu Akbar. Itu sebab akal insan pada hari ini berada di akal haiwaniah, belum sampai ke akal insaniah. Belum lagi kita sampai ke akal malaikah. Allah tidak mahu kita jadi malaikah 24 jam ibadah dengan badan bertasbih, tidak. Allah mahu kita jadi akal insaniah, akal rabbaniyah, akal fataniyah, akal anbiya, akal yang paling tinggi yang dicintai Allah, sehingga di yaumul qiyamah Allah akan tulis manusia yang berakal ulul absar, manusia yang ulul hikmah,
gambar mereka, nama mereka akan ditulis di atas, dicoret di atas bintang-bintang. Mereka lah VIP Allah. Hanya berfikir dan tafakur. Kena belajar ilmu tafakur. Ilmu tafakur ada dalam lautan ilmu kalimah la ilaha illallah, kalimah tafakur. Kamu bertafakur satu saat, sabda Nabi, lebih baik daripada kamu ibadat 70 tahun. Allahu Akbar. Mudahnya bertafakur satu saat seperti beribadah 70 tahun. Jadi kembali kepada topik, iman ada 7 tingkat. Iman orang Muslim telah ditolak oleh Allah. Ada lagi satu iman, mereka dah sumpah janji ikrar setia. Sudah sumpah janji ikrar setia, sudah dapat zikir nafas, tapi tidak mau belajar ilmu la ilaha illallah. Allah firman di dalam Quran, munafikin, orang munafik dan kazibun, orang yang pendusta. Sudah dapat, aku dah beri mereka hadiah zikir nafas, aku dah beri mereka zikir yang sebati dengan nafas dan jiwa mereka, namun mereka ingkar, tak mau belajar ilmu la ilaha illallah. Iman ketiga adalah mereka yang telah belajar ilmu la ilaha illallah. Iman keempat, iman para solihin, para syuhada, para siddiqin dan anbiyaul mursalin. 6 iman diterima Allah. Tapi yang dapat zikir nafas, mereka akan terseksa di hadapan Allah. Tapi orang mukmin, Allah janji tidak akan dekatkan diri mereka kepada neraka. Allah akan bantu mereka. Allah tidak akan masukkan mereka ke dalam api neraka. Kenapa? Sebab jiwa mereka telah diisi dengan kalimah Allah, kalimah la ilaha illallah. Kalimah Allah tidak boleh terbakar di api neraka, sebab kalimah Allah nurnya memancar dari aras ke seluruh alamin, sehingga api neraka akan kata, bawa dia keluar, wahai malaikat, bawa dia keluar daripada api. Api akan berkata-kata kepada malaikat, ini mukmin yang telah belajar la ilaha illallah, aku tak boleh dekati dia sebab nur Allah memancar di dalam api neraka ini, tak boleh masuk. Orang mukmin tidak akan masuk ke dalam api neraka. Jadi kalau nak selamat dunia akhirat, belajarlah kalimah la ilaha illallah. Saya dah lebih sejam dah, minta maaf. Jadi tingkatan imannya kita dah belajar pada hari ini. InsyaAllah kita sambung. Tak tahu bila sesi yang kemudiannya. Jadi zikrullah, afdalul zikr la ilaha illallah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau afdalul zikr la ilaha illallah bermakna afdalul ilm la ilaha illallah, rukun Islam pertama. Siapa tidak tegakkan rukun Islam pertama selama 13 tahun, makna 13 tahun Nabi mengajar la ilaha illallah untuk menegakkan foundation. Kalau kita tak ada foundation, buat dewan ini besok akan runtuh habis. Subhanallah, sebab tak ada foundation. Hanya ada rukun saja. Rukun kedua solat, rukun zakat, rukun puasa, rukun haji, akan runtuh segala-galanya. Quran surah Taubah 108, tolong rujuk. Afaman assasa bunyanahu ala taqwa minallahi wa ridwanun. Siapa yang mengasaskan atas iman dan takwa, selamatlah mereka. Siapa tidak mengasaskan rukun Islam mereka di atas iman dan takwa, akan runtuh, akan hancur, akan dijilat oleh api neraka. Quran 109. Kalau kita masuk ke dalam bab ilmu, satu-satu ayat ni kita kena buka untuk meyakinkan diri. Sebab Quran adalah ilmu yakin. Quran untuk meyakinkan diri, bukan untuk dibaca tape recorder. Bukan. Jadi kita dah belajar hari ini bahawa kena untuk mendapatkan solat khusyuk, kita kena jadi mukmin dahulu, baru berjaya, baru dapat hati yang khusyuk, baru dapat solat yang khusyuk. Pengorbanan dia senang saja. Buka 4 telinga, bukan 2 telinga. Ini telinga 24 jam terbuka, melainkan ada banyak,
jam trafik, blok. Allahu Akbar. Allah. Minta maaf ya, dah lama dah. Alhamdulillahirabbil. Subhanallah, tenaga hari ini nur memancar sehingga hati-hati penuntut menarik ilmu saya keluar. Ilmu ini tidak pernah begini luas kita buka walaupun di masjid di surau di Kuala Lumpur. Bermakna 1000 anak murid, 1000 anak murid ditarbiyah bawah Ustaz Wan Faizul hari ini menarik ilmu daripada khazanah ilmu Allah, menarik ke dalam jiwa dan hati mereka, akan meresap ke dalam jiwa dan hati mereka sehingga ilmu ini akan jadi ilmu yang bercahaya seperti sabda Nabi, al ilmu nurun fid dunya fil kabar wa fil akhirah. Al ilmu nurun adalah sahabat kamu di dunia dan akhirat. Nur ilmu inilah yang akan menyelamatkan kamu dari kemarahan Allah. Ilmu inilah yang akan melesapkan kamu daripada, yang akan membantu kamu daripada segala azab kubur, segala azab padang mahsyar. Nantilah tunggu di padang mahsyar kita akan lihat orang muslim akan berkumpul di bawah orang kafir dan musyrik. Orang kafir berbilion-bilion daripada Nabi Adam hingga ke yaumul kiamah. Kemudian orang musyrik. Kenapa orang kafir dulu? Sebab mereka tak ada hisab, mereka tak ada mizan, mereka kena tolak pergi ke microwave oven. Microwave oven. Musyrik kena tolak, lepas tu baru Muslim. Dalam 50,000 tahun baru mereka dapat peluang untuk pergi ke depan mizan hisab. Orang mukmin, amtazul yauma ayyuhal mujrimun. Orang Muslim dan mukmin akan dipisahkan pada hari itu. Akan dipisahkan kepada hari itu di hadapan Allah. Orang mukmin special VIP di sisi Allah. Di hadapan Allah ada 4 sahaja VIP, yaitu orang beriman yang dipecahkan kepada 4 golongan: anbiyaul mursalin, siddiqin, syuhada'i wassalihin. Syuhada'i wassalihin. Jadilah VIP. Amat mudah jadi VIP, amat susah mau jadi VIP dunia. Kita kena jadi menteri ataupun raja. Timbalan menteri pun tak ada escort kadang-kadang. Orang kaya pun dia kena hire escort, polis tak mau escort dia. Tapi orang yang belajar la ilaha illallah, mereka VIP di dunia dan akhirat. Apa bukti dia? Lihat sahabat-sahabat radhiyallahu anhum wa radu anhum, zalika liman khasyiya rabbah. Saya muzakarah lagi 7 peringkat la ilaha illallah, sebutan la ilaha illallah. Ini semua amalan muslim ditolak. Ilmu la ilaha illallah, tafakkur la ilaha illallah, hikmah la ilaha illallah, syahadah la ilaha illallah, nur la ilaha illallah, hakikat la ilaha illallah. Wajib kita belajar, baru jiwa kita tenang, baru roh kita tatma'innah, baru kita rasa hakikatnya tatma'innal qulub. Ala bi zikrillah tatma'innal qulub. Jadi kenapa saya zikir tadi bersama? Sebab mungkin ada seorang ahli la ilaha illallah yang telah jadi ahli kerana pancarannya cahaya mereka itu meliputi seluruh dewan ini. Kita merasa ketenangan sebab Allah menyambung satu talian di antara hamba Allah yang berada di dalam dewan ini. Ahli kalimah la ilaha illallah, Allah sambung kepada arasnya daripada kalimah khazanah ilmu la ilaha illallah kepada hati dia disambung dengan ketenangan seluruh dewan. Walaupun dewan ada 10,000, 1 juta, Allah akan sampaikan ketenangan sebab ketenangan dan aura datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Yahdi ila siratil mustaqim. Siapa yang berada di jalan landasan la ilaha illallah, merekalah orang yang berjaya dunia akhirat. Kita mula pukul berapa tadi? Saya punya soalan 10. Kita dah 1,5 jam. Saya minta maaf banyak-banyak. Semoga Allah rahmati tuan-tuan, berkati tuan-tuan dan memberi kejayaan dunia dan akhirat. Amin.
ya rabbal alamin. Kami rancang nak buat muzakarah tapi grup amat besar ya. Jadi jemaah kita yang dari Kuala Lumpur tolong angkat tangan. Ya, lihatnya jemaah dari Kuala Lumpur, siapa-siapa ingin menanya soalan, bertanya apa-apa, tolong berjumpa dengan mereka. InsyaAllah YouTube pun dah ada, boleh kita rujuk bila-bila saja. Tanggungjawab saya kepada Politeknik, penganjur program ni di hadapan Allah sudah habis. Saya tidak perlu lagi datang ke Politeknik ni sebab dunia ni amat luas. Allah mahu kita membawa seramai-ramai manusia kepada la ilaha illallah. Allah tidak paksa kita untuk belajar ilmu ni. Belajar, kita dunia akhirat kita untung. Tidak belajar, kita celaka, kita rugi di dunia dan akhirat. Dan saya amat gembira pada hari ini, waktu ini saya sudah sampaikan tentang kalimah la ilaha illallah, tentang iman, tentang la ilaha illallah dan iman yang boleh bawa kita kepada kalbu yang khusyuk, kalbu yang tenang. Bagi tahu di dunia ni siapa tidak mau kalbu yang tenang. Kalbu yang tenang, tak ada seorang pun, baik Michael Jackson, Elvis Presley, Elizabeth Taylor, semua mencari kalbu yang tenang. Tapi mereka tidak tahu ketenangan bukan daripada emas, bukan daripada bangunan, bukan daripada anak pinak, bukan daripada makhluk, hanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah letak 100% ketenangan di dalam la ilaha illallah, bukan di dalam Quran. Minta maaf. Sebab kalau kita belajar Quran tanpa la ilaha illallah, Quran itu tidak akan bermanfaat kepada kita. Kalau kita solat 100,000 tahun, 700,000 tahun, tidak akan bermanfaat kalau tidak ada kalimah la ilaha illallah. Jadi tugas saya dah habis. Saya dah sampaikan. Saya rasa dan saya tahu mesej ini telah sampai kepada semua yang hadir di dalam dewan ini. Tidak ada orang boleh nafi. Ini ilmu tinggi, ini ilmu asasi, ini ilmu foundation, tak boleh dinafikan. Tuntutlah di mana saja ilmu ni ada. Di mana saja ada, cari. Saya ingat tak perlu lagi kita sambung untuk petang ni atau besok. Ilmu sesi ni dah cukup. Kecuali kalau Tuan Pengerusi dan Ustaz inginkan kita sambung beberapa sesi lagi. Ringkas, mungkin 10 minit, 20 minit. Tak payah 1,5 jam. Dari pukul 10 dah sampai 11.30 sekarang ni. Saya minta maaf untuk mengambil masa yang panjang untuk menyampaikannya ya. Alhamdulillah pesanan wa ma alaina illal balahul mubin. Kerja kamu hanya menyampaikan. Kerja saya membuka hati mereka, kata firman Allah. Kerja kamu dai Allah, sampaikan. Jangan harap mereka akan datang. Siapa yang aku bukakan hati, mereka akan terima iman. Mereka akan terima la ilaha illallah. Siapa yang aku tidak buka hati, makna Allah ni zalim lah. Dia buka siapa yang dia pilih, dia tak nak buka siapa yang tidak dia pilih. Tidak, Allah tidak zalim. Kita zalim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kita zalim pada diri. Jadi Allah tutup hati kita sebab kita tidak mahu mencari siapa penciptaku, siapa yang memberi aku nafas setiap saat, siapa yang menggerakkan bibir saya, siapa yang membalanskan air liur saya. Kalau air liur lebih beberapa mililiter, habis, kita tak selesa. Kalau kering tak selesa. Kalau mata airnya 1 mililiter ml lebih, habis, tak selesa. Subhanallah. Malaikat tak boleh buat kerja ini. Allah juga menjaga mata kita, menjaga nafas kita, menjaga air liur bibir kita, menjaga darah kita, menjaga daging kita, menjaga otot kita, menjaga fungsi-fungsi di dalam badan kita. Allahu Rahman, Allahu Rahim, Allah Rahman, Allah Rahim. Antal Haq ya Allah, Antal Haq ya Allah, ya Rahmanu ya Allah, ya Rahmanu ya Allah, ya Rahmanu ya Allah, Rahmanu ya Allah, ya Rahmanu ya Allah.
Rahmanu ya Allah, ya Rahimu ya Allah, Rahim ya Allah, ya Rahimu ya Allah, Himu ya Allah, ya Rahimu ya Allah, ya Ghaffaru ya Allah, ya Ghaffaru ya Allah, Faru ya Allah, ya Ghaffaru ya Allah, ya Maliku ya Allah, ya Malik ya Allah, ya Haqqu ya Allah, ya Haq ya Allah, ya Rabbi ya Allah, ya Rabbi ya Allah, ya Rabbi ya Allah, ya Rabbi ya Allah, ya Sultan ya Allah, ya Sultan ya Allah, Anta Sultan ya Allah, Anta Malikuna ya Allah, Anta Rabbuna ya Allah, Anta Hakimuna ya Allah, Anta Ilahuna ya Allah, Anta Rahimuna ya Allah, Anta Sultan fid dunya wal akhirah ya Allah ya Rabbal Alamin. Pertubuhan Rahmatan lil Alamin video section, media section, siapa in charge pastikan video ini tidak disebarkan, melainkan sebab Pertubuhan Rahmatan lil Alamin telah membeli atau merakamkan pattern daripada saya. Sebab mereka akan buat kursus video dan edarkan seluruh dunia dalam semua bahasa. Jadi pastikan video recording yang selain daripada Rahmatan lil Alamin tidak dipersetujui oleh Pertubuhan Rahmatan lil Alamin. Minta maaf, untuk simpanan sendiri boleh, tapi tak boleh diedarkan, distribute atau dipamerkan di dalam YouTube ya. Ini adalah hak milik cipta Pertubuhan Rahmatan lil Alamin. Amin. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkati semua yang hadir pada majlis ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi rahmat dan nikmat dunia dan akhirat kepada kita. Ya Allah, hidupkanlah kami dengan kalimah la ilaha illallah. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, saksikanlah kami dengan kalimah la ilaha illallah. Ya Allah, bukakanlah ilmu kalimah la ilaha illallah. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, sewaktu kami mati ya Allah, sakaratul maut ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbal Alamin, mudahkanlah lidah kami untuk menyebut kalimah la ilaha illallah agar kami dapat kunci pintu syurga ya Allah. Ya Allah, di dalam kubur ya Allah, kurniakanlah kami anugerah untuk menyaksikan kalimah la ilaha illallah. Ya Allah, di akhirat nanti apabila kami berdiri di hadapan-Mu ya Allah, lembutkanlah hati kami, bukakanlah mata syahadah kami, berzikir, mengingati, menyebut, melawungkan kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha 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 illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin, dengan rahmat-Mu, kerahiman-Mu ya Allah, berikanlah kami kunci pintu syurga di sisi-Mu, di sisi Nabi mulia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agar kami jumpa pintu syurga di mana ditulis ilmunya la ilaha illallah, kunci pintu syurga la ilaha illallah, yang Kau janjikan hanya ahli la ilaha illallah akan masuk ke dalam syurga ya Allah, ya Rabbal Alamin. Allahumma fu ummati Muhammadin sallallahu, Allahumma arham ummati Muhammadin, Allahumma aslih ummati Muhammadin,
محمد اللهم اغفر لكل أمة محمد ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا ربنا إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على خير خلق سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين.